Okey, Ustaz. Okay, terima kasih kepada para wartawan. Semalam saya telah hantar satu usul di bawah peraturan Mesyuarat 18. It's an urgent motion to debate the debt owed by 1MDB to IPIC. Dan pagi ini, Tan Sri Speaker telah menolak. Dengan alasan, saya baca, beliau kata 1MDB telah mengambil tindakan seperti yang telah diumum pada 1 Ogos, iaitu semalam. Jadi soalan saya adalah apa tindakan yang telah diambil oleh MDB? Tak ada. Habur pun tak ada. Melainkan yang diumum oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, beliau kata this is a technical issue. To me, this is not a technical issue. It's a $600 million debt owed not by 1MDB but by the rakyat. Because the wang rakyat akan dibayar kepada IPIC. Jadi saya rasa Dewan Rakyat kena jawab bahas wang rakyat yang kena bayar hutang 1MDB. Tapi sedihnya dan malangnya Tan Sri Speaker menolak dengan alasan yang begitu-begitu. Dia kata tindakan telah diambil. Jadi tadi saya tanya, nak tanya di Dewan apa tindakan. Tapi saya pula dihalau daripada Dewan tentang berapa hari. Okay. One day lah. Come lah. Tony. Okay. Saya rasa semua orang nak tahu apa technical issue yang dibangkitkan oleh Datuk Seri Najib Razak. Sebab jawapan tidak diberi di Parlimen. Dan itulah sebabnya isu telah pun dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Segambut supaya perkara ini dapat diperjelaskan oleh Kementerian Kewangan ataupun Perdana Menteri. Dan saya nak bagi tahu kenapa perkara ini tidak boleh dijelaskan dan kenapa 1MDB ada masalah teknikal untuk membayar hutang kepada pihak IPIC. Hutang bagi installment bagi kali ini $602 juta. Masalah ni senang. 1MDB telah pun mengumumkan bahawa cara untuk penyelesaian hutang ini adalah dari segi pengewangan ataupun penebusan pelaburan unit yang disebut ada di Singapura pada masa ini. Tapi unit ni telah pun dikenapasti oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat bahawa ia merupakan pelaburan palsu. Sekurang-kurangnya nilainya telah pun dipalsukan, okay, oleh pihak-pihak termasuk NRA Capital ataupun the valuer, the financial valuer for the assets, okay, telah pun ditetapkan di Mahkamah Singapura bahawa mereka disuap untuk mengeluarkan laporan tersebut. So the analyst from NRK Capital has been found to have received a bribe in order to produce the valuation on the fraudulent units. So masalah sekarang jelas. Unit ini adalah unit palsu. 1MDB nak jual unit palsu. Sesiapa nak beli unit palsu ini kena keluarkan wang dari blank bank mereka dan masuk wang ke dalam account 1MDB. Ini merupakan pengubahan wang haram. Money laundering lah. This is money laundering. Because you are using money to buy fake assets. So, tidak ada bank dalam dunia ini, okay, akan merestui ataupun bersetuju untuk mengeluarkan wang ataupun menerima wang yang gunanya, kegunaannya adalah untuk membayar pembelian aset palsu. Sudah ada bank di Singapura, BSI Bank, yang merupakan custodian bank kepada unit ini dulu, okay, telah pun dibatalkan lesen mereka di Singapura dan penguatkuasa di Switzerland, ibu pejabat BSI Bank juga sama sekali kata BSI Bank perlu diluputkan. Okay, so there's no more BSI Bank in this world because of this 1MDB scandal. Akibat antaranya daripada unit yang ada dalam BSI Bank ini. Okay? So, that's the technical problem that 1MDB hadapi sekarang. Sebab tak boleh terima wang dengan alasan menjual unit yang palsu. So, kalau nak bayar IPIC, boleh. Kerajaan kena bayar secara langsung kepada IPIC. Tapi kalau kerajaan yang bayar kepada IPIC, ia merupakan pengakuan daripada pihak kerajaan bahawa 1MDB tidak mampu membayar.
dan tidak boleh menjual unitnya yang sebenarnya palsu. So kita minta supaya Datuk Seri Najib Razak, kalau apa yang disebut di sini adalah salah, datang ke parlimen, berikan penjelasan, jangan gunakan perkataan-perkataan ataupun terma-terma kritik ataupun yang tidak jelas seperti masalah teknikal, okay? Untuk sebagai alasan tidak mampu membayar pada IP. Okay? So faham apa masalah teknikal sekarang, ha? Okay. Okay, I'll say something. Semalam Perdana Menteri kata bahawa bukan YNDB tidak upaya untuk bayar, tetapi ada technical problem. Ini tadi ada sebut dalam parlimen, ini the biggest financial scam. Oleh kerana YNDB kata bahawa sudah bayar, tak perlu bayar lagi. Sebab itu perkara ini menjadi satu arbitration di London. Dan second finance minister Johari ada kata, dia ada baca itu dokumen-dokumen, tentu menang. Kenapa mau lagi settlement? So the whole settlement, apart from the technical problem that Tony explained to you, what is the biggest financial scam? Is the latest scam against the people of Malaysia. Dan saya tanya kenapa speaker menjadi part of the scam. Dan tadi dipping surat itu dia dijelaskan oleh Tan Sri Padika, tindakan yang telah diumumkan pada 1 Ogos ialah Perdana Menteri berkenaan dengan plan rasionalisasi 1MDB dan menyelesaikan isu yang dibangkit dalam usul yang berhormat. Apa rasionalisasi? Ini scam. Oleh kerana sudah bayar, sekarang perlu layak bayar kali yang kedua. Kenapa? Oleh kerana adalah kenapa, sebab itu L1MD menjadi kleptokratik skandal. Dan ini perkara patut dibahas dalam parlimen, dan sama menuakan kenapa Speaker Tan Sri Padika menjadi part of the scam against MPs, against the parliament, against the people of Malaysia. Usul MP for Puchong mengenai kaji semula, review ruling speaker, di bawah. At the very end, it will never come up. There must be a parliamentary convention di mana mengikut peraturan 43, 2 hari notis sahaja perlu dikemukakan. Di mana satu usul oleh ahli parlimen untuk kaji semula keputusan speaker, ada parliamentary convention naik sekaligus secara otomatis untuk dibincang. Kalau tidak, apa guna speaker sebut 99 peraturan standing order 99, standing order 43, bahawa keputusan tak boleh dicabar, mau cabar, mau usul, apa guna? It's a dead letter. Dan speaker perlulah jawab soalan ini dalam dewan, dalam usul, bukan dalam press conference. Press conference kita tidak ada. Dan kalau dia takut, dalam minggu depan kita bakalan harapan boleh adakan satu public forum dan jumpa dia, datang jawab. Oleh kerana sangat jelas bahawa all the national institutions have failed. This morning we went to Bank Negara. Okay, that's why at the meeting I asked to convey to the Bank Negara, be a patriot. Kepentingan negara must override all other interests. Bank Negara, SPRM, Police, AG, Attorney General, PM, Cabinet, Parliament, Judiciary. All the national institutions have failed. Ask the Speaker to come to the public forum and explain. Dan esok, we are going to have another beginning of another constitutional crisis. Apabila tenure Chief Justice di unconstitutional extended, dan 28 hari bulan September another office Court of President, Court of Appeal President. Semalam kita pemimpin parti Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Mahathir
Aziza, saya dan Mujahid, kita ada kemukakan memorandum kepada Yang Di-Pertuan Agong bahawa rujuk isu ini kepada Federal Court. Sebelum keputusan dibuat oleh Yang Di-Pertuan Agong, saya cadang bahawa Chief Justice Rao, whose term ends today, buat keputusan dan umumkan satu keputusan bahawa dia akan menunggu keputusan Federal Court sebelum buat keputusan kalau dia mahu terima extension, unconstitutional extension ini. Kalau tidak, judiciary lagi adalah mencetuskan satu krisis perlembagaan dan sangat Malaysia, apart from being a kleptocratic nation, will again adalah come under bad name. Cabinet tomorrow will meet. Last Friday, saya cadang bahawa Cabinet buat keputusan mengenai pendirian Timbalan Perdana Menteri, menunjuk bahawa beliau tidak terima Artikel 4. Supreme Law of the Land ialah perlembagaan. Apabila dia kata bahawa tak terima keputusan Court of Appeal on the wedlock children case, kalau NRD dan DPM tidak bersetujui, mereka boleh appeal. Tetapi sehingga ke appeal diadakan, mereka perlu ikut arahan itu. Dan inilah kali yang pertama seorang Timbalan Perdana Menteri kata dia tak mau sokong, tak mau ikut sumpah beliau to preserve, protect and uphold the constitution. Dan dia perlu clarify. Dia tidak clarify. Satu minggu dia tidak clarify. Cabinet tomorrow must take a stand. Maksudnya they want to have a deputy prime minister who does not uphold Article 4 of the constitution. So the cabinet tomorrow must take a strong position, a clear position. Or we have a cabinet which is utterly useless. Eyes that see not, ears that hear not, mouth that speak not. All the 35 MPs are just ministers are just like the traditional three monkeys. They are just monkeys. Okay? Any questions? Last year, you were suspended because of questioning the speaker, but now you're asking whether speaker is part of the Yeah. So are you going to suspend me? Go ahead. So yeah, are you going to challenge him? No, I'm not challenging him. I'm asking why he is a part of a financial scam. Against MPs, against Parliament, against the people of Malaysia. Because the whole IPEC settlement is a scam. You're not afraid to be... No, I'm afraid. I'm very afraid. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Siapa? What's that? From Mishraf. Which paper are you from? Antara Pos. Apa, saya pernah menjadi pemberita. Dan apabila saya jadi pemberita, kalau ada satu berita yang trash, saya akan siasat. So siasat first lah, sebelum kemukakan soalan. Okay, siasat first. Otherwise you reflect on you. You reflect on your newspaper. No, you reflect other people. You reflect on you. You reflect on your newspaper. Reflect on your kewibawaan sebagai pemberita. No. I'm asking. Before you ask the question, I was a reporter. Do a basic check, and if the reporter today don't do even basic checks, I feel very sorry. Okay, thank you. What is that? I don't want to answer the question because I think that the reporters will have to go through the steps. Whether they're prepared to check, make basic checks or not. Let the reporters go through a test. Not only politicians go through a test, reporters must go through a test. Okay, thank you.
Singapura dan penguatkuasa di Switzerland, ibu pejabat BSI Bank juga sama sekali kata BSI Bank perlu diluputkan. Okay, so there's no more BSI Bank in this world because of this 1MDB scandal. Akibat antaranya daripada unit yang ada dalam BSI Bank ini. Okay, so that's the technical problem that 1MDB hadapi sekarang. Sebab tak boleh terima wang dengan alasan menjual unit yang palsu. So kalau nak bayar IPIC boleh, kerajaan kena bayar secara langsung kepada IPIC. Tapi kalau kerajaan yang bayar kepada IPIC, ia merupakan pengakuan daripada pihak kerajaan bahawa 1MDB tidak mampu membayar dan tidak boleh menjual unitnya yang sebenarnya palsu. So kita minta supaya Datuk Seri Najib Razak, kalau apa yang disebut di sini adalah salah, datang ke parlimen, berikan penjelasan, jangan gunakan perkataan-perkataan ataupun tema-tema kritik ataupun yang tidak jelas seperti masalah teknikal, okay? Untuk sebagai alasan tidak mampu membayar pada IP. Okay? So faham apa masalah teknikal sekarang, eh? Okay. Okay, I see something. Semalam Perdana Menteri kata bahawa bukan YNDB tidak upaya untuk bayar, tetapi ada technical problem. Ini tadi ada sebut dalam parlimen, ini the biggest financial scam. Oleh kerana YNDB kata bahawa sudah bayar, tak perlu bayar lagi. Sebab itu perkara ini menjadi satu arbitration di London. Dan second finance minister Johari ada kata, dia ada baca itu dokumen-dokumen, tentu menang. Kenapa mau lagi settlement? So the whole settlement, apart from the technical problem that Tony explained to you, what is the biggest financial scam? Is the latest scam against the people of Malaysia. Dan saya tanya kenapa speaker menjadi part of the scam. Dan tadi dipping surat itu dia dijelaskan oleh Tan Sri Padika, tindakan yang telah diumumkan pada 1 Ogos ialah Perdana Menteri berkenaan dengan plan rasionalisasi 1MDB dan menyelesaikan isu yang dibangkit dalam usul yang berhormat. Apa rasionalisasi? Ini scam. Oleh kerana sudah bayar, sekarang perlu layak bayar kali yang kedua. Kenapa? Oleh kerana adalah. Kenapa? Sebab itu, 1MD menjadi kleptokratik skandal. Dan ini perkara patut dibahas dalam parlimen dan sama menuakan. Kenapa Speaker Tan Sri Padika menjadi part of the scam against MPs, against the parliament, against the people of Malaysia. Usul MP for Puchong mengenai kaji semula, review ruling speaker, di bawah. At the very end, it will never come up. There must be a parliamentary convention di mana mengikut peraturan 43, 2 hari notis sahaja perlu dikemukakan. Di mana satu usul oleh ahli parlimen untuk kaji semula keputusan speaker, ada parliamentary convention naik sekaligus secara otomatis untuk dibincang. Kalau tidak, apa guna speaker sebut 99 peraturan standing order 99, standing order 43, bahawa keputusan tak boleh dicabar.
mau cabar, mau usul, apa guna? It's a dead letter. Dan speaker perlulah jawab soalan ini dalam dewan, dalam usul, bukan dalam press conference. Press conference kita tidak ada. Dan kalau dia takut, dalam minggu depan, kita pakaian harapan boleh adakan satu public forum. Dan jumpa dia, datang, jawab. Oleh kerana sangat jelas bahawa many all the national institutions have failed. This morning we went to Bank Negara. Okay, that's why at the meeting I asked to convey to the Bank Negara, be a patriot. Kepentingan negara must override all other interests. Bank Negara, SPRM, Police, AG, Attorney General, PM, Cabinet, Parliament, Judiciary. All the national institutions have failed. Ask the speaker to come to the public forum and explain. Then, esok, we are going to have beginning of another constitutional crisis. Apabila tenure Chief Justice the unconstitutional extended, dan 28 hari bulan, September, another office, Court of President, Court of Appeal President. Semalam kita pemimpin-pemimpin parti Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Mahathir, Azizah, saya dan Mujahid, kita ada memorandum kepada Yang Di-Pertua Agong bahawa rujuk isu ini kepada Federal Court. Sebelum keputusan dibuat oleh Yang Di-Pertuan Agong, saya cadang bahawa Chief Justice Rao, whose term ends today, buat keputusan dan umumkan satu keputusan bahawa dia akan menunggu keputusan Federal Court sebelum buat keputusan kalau dia mau terima extension, unconstitutional extension ini. Kalau tidak, judiciary lagi adalah mencetuskan satu krisis perlembagaan dan sangat Malaysia, apart from being a kleptocratic nation, will again adalah come under a bad name. Cabinet tomorrow will meet. Last Friday, saya cadang bahawa Cabinet buat keputusan mengenai pendirian Timbalan Perdana Menteri, menunjuk bahawa beliau tidak terima Artikel 4. Supreme Law of the Land ialah perlembagaan. Apabila dia kata bahawa tak terima keputusan Court of Appeal on the wedlock children case, kalau NRD dan DPM tidak bersetujui, mereka boleh appeal. Tetapi sehingga appeal diadakan, mereka perlu ikut arahan itu. Dan inilah kali yang pertama seorang Timbalan Perdana Menteri kata dia tak mau sokong, tak mau ikut sumpah beliau to preserve, protect and uphold the constitution. Dan dia perlu clarify, dia tidak clarify, satu minggu dia tidak clarify. Cabinet tomorrow must take a stand whether they want to have a deputy prime minister who does not uphold Article 4 of the constitution. So the cabinet tomorrow must take a strong position, a clear position, or we have a cabinet which is utterly useless. Eyes that see not, ears that hear not, mouth that speak not, all the 35 MPs are just, ministers are just like the traditional three monkeys. They are just monkeys. Okay? Any questions? Okay, Isad. Okay, terima kasih kepada para wartawan. Semalam saya telah hantar satu usul di bawah peraturan Mesyuarat 18. It's an urgent motion to debate the debt owed by 1MDB to IPIC. Dan pagi ini, Tan Sri Speaker telah menolak. Dengan alasan, saya baca, beliau kata 1MDB telah mengambil tindakan seperti yang telah diumum pada 1 Ogos, iaitu semalam. Jadi soalan saya adalah apa tindakan yang telah diambil oleh MDB? Tak ada. Habur pun tak ada. Melainkan
yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, beliau kata this is a technical issue. To me this is not a technical issue, it's a $600 million debt owed not by 1MDB but by the rakyat because the wang rakyat akan dibayar kepada IPIC. Jadi saya rasa Dewan Rakyat kena jawab bahas wang rakyat yang kena bayar hutang 1MDB. Tapi sedihnya dan malangnya Tan Sri Speaker menolak dengan alasan yang begitu-begitu. Dia kata tindakan telah diambil. Jadi tadi saya tanya, nak tanya di Dewan apa tindakan, tapi saya pula dihalau daripada Dewan tentang berapa hari. Okay. One day ya? Come on. Tony, okay. Okay. Saya rasa semua orang nak tahu apa technical issue yang dibangkitkan oleh Datuk Seri Najib Razak. Sebab jawapan tidak diberi di Parlimen. Dan itulah sebabnya isu telah pun dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Segambut supaya perkara ini dapat diperjelaskan oleh Kementerian Kewangan ataupun Perdana Menteri. Dan saya nak bagi tahu kenapa perkara ini tidak boleh dijelaskan dan kenapa 1MDB ada masalah technical untuk membayar hutang kepada pihak IPIC. Hutang bagi installment bagi kali ini $602 juta. Masalah ni senang. 1MDB telah pun mengumumkan bahawa cara untuk penyelesaian hutang ini adalah dari segi pengewangan ataupun penebusan pelaburan unit yang disebut ada di Singapura pada masa ini. Tapi unit ni telah pun dikenapasti oleh Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat bahawa ia merupakan pelaburan palsu. Sekurang-kurangnya nilainya telah pun dipalsukan, okay, oleh pihak-pihak termasuk NRA Capital ataupun the valuer, the financial valuer for the assets, okay, telah pun ditetapkan di Mahkamah Singapura bahawa mereka disuap untuk mengeluarkan laporan tersebut. So the analyst from NRK Capital has been found to have received a bribe in order to produce the valuation on the fraudulent units. So masalah sekarang jelas. Unit ini adalah unit palsu. 1MDB nak jual unit palsu. Sesiapa nak beli unit palsu ini kena keluarkan wang dari blank bank mereka dan masuk wang ke dalam account 1MDB. Ini merupakan pengubahan wang haram. Money laundering lah. This is money laundering. Because you are using money to buy fake assets. So, tidak ada bank dalam dunia ini, okay, akan merestui ataupun bersetuju untuk mengeluarkan wang ataupun menerima wang yang gunanya, kegunaannya adalah untuk membayar pembelian aset palsu. Sudah ada bank di Singapura, BSI Bank, yang merupakan custodian bank kepada unit ini dulu, okay, telah pun dibatalkan lesen mereka di Singapura. Because of the speaker, but now you're asking whether speaker is part of the bank. Yeah. So are you going? Oh, you want to suspend me? Go ahead. So yeah, are you going to challenge? No, I'm not challenging him. I'm asking why he is a part of a financial scam against MPs, against Parliament, against the people of Malaysia. Because the whole IPIC settlement is a scam. You're not afraid to be. No, I'm afraid. I'm very afraid. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Siapa? What's that? Pak Mishra. Which paper are you from? Antara Pos. Saya pernah menjadi pemberita. Dan apabila saya jadi pemberita, kalau ada satu berita yang trash, saya akan siasat. So, siasat first lah. Sebelum kemukakan soalan. Okay? Siasat first. Otherwise, you reflect on you. You reflect on your newspaper. No, you reflect on the people. You reflect on you. You reflect on your newspaper. You reflect on your kewibawaan sebagai pemberita. No. I'm asking. Before you ask the question. I was a reporter. Do a basic check. And if the reporter today don't do even basic
checks, I feel very sorry. Okay, thank you. What is that? I don't want to answer the question because I think that the reporters will have to go through this test. Whether they're prepared to check, make music checks or not. Let the reporters go through a test. Not only politicians go through a test, reporters must go through a test. Okay, thank you. Okay, one. Information.